soal panjang dan pendek usia tapi isunya ialah berkat buat apa panjang satu abad tapi penuh dengan kelalaian daripada mengerti Allah hidupnya menjadi liability kepada orang lain maka tak ada guna biarlah hidup berlebih kurang tapi masya-Allah pahalanya lumayan hatinya bersih taat kepada Allah, bermanfaat kepada ummah, maka kot mati bila-bila masa sekali pun puas hati. Betul kan? Hello. Betul. <laughs> Jadi Ustaz rasa kita hak ada inilah mati-matilah. Cukuplah hidup rasa bosan dah. Macam mana tu? Insya-Allah pada pagi ini Ustaz akan membahaskan sebuah buku pusaka orang Melayu yang telah beramal amalan orang dahulu nanti boleh berikan buku ni unik ha. macam mana unik? pertama sekali baru-baru ni ustaz bersama dengan uh, satu jamaah para asatizah pergi melawat ke pondok-pondok di Fatani, Nara Tiwat, Songkla, Satun. Eh, Ustaz Azhar kuat sungguh berjalan. Tak berjalan, naik bas. Sampai ke Kedah, sampai ke Perlis, terus ke sana. <coughs> Jadi ya. apa yang berlaku ialah, tuan tuan kita kena ingat, negeri-negeri wilayah yang Ustaz sebut ini asalnya satu rumpun. Satu rumpun dengan Kedah, satu rumpun dengan Kelantan. Maknanya disebut wilayah Islam. Tapi apakah daya kita terdedah kepada divide and rule? Penjajah datang, pecah dan perintah. Maka walhasil hujungnya dimiliki oleh Siam yang beragama Buddha. 100% umat Islam di sana masih lagi berpegang teguh dengan ajaran Islam. Ni intro kepada buku ni ya. Ada sesuatu yang sangat menarik kalau tuan-puan pergi ke sana iaitu kita akan dapati bagaimana di wilayah-wilayah ini hampir 100% didiami oleh orang-orang Islam. Dan lebih hebat lagi ialah mereka sangat menjaga institusi pondok. Inilah yang agak pudar berlaku di Malaysia. Hatta di Kelantan sendiri pun pudar. Di Kelantan pondok semakin mengecil. Di Kedah pun pondok semakin mengecil kerana mulai dihiasi dengan pendidikan yang agak moden jadi anak-anak muda pun dah tak minat masuk pondok nasib baiklah orang kata adanya institusi pondok yang dikawal selia oleh pihak kerajaan kalau di pondok pusat pondok Kelantan di Kedah pun sama untuk tatang survivor itu tetapi berbeza dengan di Pattani di Naratiwa, di Songkla. Pondok mereka semakin berkembang. Generasinya begini. Atuk buat pondok. Kemudian bagaimana mengajar pelajar-pelajar-pelajar. Pelajar ni bila tamat belajar 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun, mereka akan balik kampung asal, mereka letak target untuk buka pondok. Itu jadinya. Kemudian anak belajar lagi buka pondok menyebabkan bagaimana pondok tu berkembang berkembang berkembang. Satu fenomena biasa tu tuan-puan kalau kita pergi ke Fatani pergi ke satu pondok kemudian sebelah tu pondok lain. Dia yang mendiaminya ialah ratusan pelajar, 400 pelajar, 800 pelajar. Bahkan kadang-kadang dekat-dekat je. Oh, ni pondok adik-beradik, ni ni abang, ni ni adik yang bongsu, ni menantu, ni mertua. Ha, selalunya ialah Tok Guru zaman-zaman dahulu, hatta sekarang ni pun, dia akan scan tengok mana pelajar dia yang terbaik laki, Yang terbaik, katakanlah tengok-tengok, oh, nama Anwar. Hmm. Dia pun, okey, ambil Anwar, cari, okey, kamu kahwin dengan anak aku. Yang perempuan ini. Dan, indikator bahawa Anwar menantu ni baik sungguh, keluar daripada pondok aku ni, kata mertua, pergi cari tanah, buat pondok lain. Itu menyebabkan dekat eh, menantu mertua. Jadi, suasana tu sangat hidup. Baik. Jadi, memang kata sangat menarik lah sangat menarik kehidupan di sana. Belum lagi kita sikapi perjuangan. Perjuangan di sana umat Islam daripada dulu kala lagi sampai ke hari ini satu perkara yang Ustaz rasa sangat luar biasa namanya keikhlasan. Keikhlasan. Hidup mereka sangat sederhana, makan, minum, pakaian, aksesori, rumah tok-tok guru rumah tutup guru ni bahasa mudahnya macam kita kata pondok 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 bangsa pondok bangsa durian tu ialah tapi kebanggaannya ialah oh saya ada 300 orang pelajar ada yang saat pergi itu ada 100, 1400 orang pelajar ingatkan ramai dah pergi lagi tu ada 1800 pelajar dekat-dekat saja satu sama lain jadi hadirin muslimin dan muslimat sekalian, <coughs> mereka ni memang belajar sungguh-sungguh. Antara yang mereka belajar ialah buku ini. Nah. Ha. Buku ini ialah buku yang diusahakan mengumpul zikir-zikir wiri-wiri yang diamalkan oleh tok-tok guru zaman dulu zaman penjah zaman menentang penjajah siap zaman Syekh Daud Fatani Syekh Abdul Samad Al Falambani Ya Allah masa usah pergi apa nama ni masa usah pergi melawat kubur Syekh Abdul Samad Al Falambani ni satu benda yang sangat menarik bila kita baca biografi beliau daripada Palembang kemudian pergi ke Kedah belajar ilmu tuan puan Kedah antara pondok yang sangat famous zaman dahulu menjadi payung kepada masyarakat di sana dan juga di Thailand kemudian pergi belajar sampai ke Mekah bila masuk penjajah Siam cuba menceroboh Satun pada masa itu kawan baik beliau Syekh Daud Fatani. ya sedengan nama kan Syekh Daud Fatani panggil balik, panggil balik kita berjuang. Maka bergabung mereka, berikan kesedaran dengan ummah lawan uh, siam. Akhir sekali, beliau mati syahid. Ditanamnya di Fatani, jasad, kepalanya dipancung, dibawa ke Bangkok. Dihantar kepada Raja Siam. Dan sehingga hari ini ada dalam Museum Bangkok. Tu Mahathir ha, Tuan Mahathir berkesempatan sebab tak boleh nak tengok secara terbuka agak eksklusif ditutup rapi Tuan Mahathir pernah ketika melawat Bangkok Bangkok ke Bangkok? Ikutlah ya, apa-apa tajwid pun tak kisah dan ketika dia melihat kepala Syekh Abdul Flambang itu dia, darah tu masih mengalir. Dia kata dia sangat sangat terkejut. Macam mana darah tu boleh mengalir lagi? Kekuatan mati syahid. Ini dia ulama-ulama zaman dahulu. Nah. Jadi usaha dibuat mengumpulkan banyak sebenarnya. Salah satunya inilah antara yang famous. Tajuk pun diberi judul Pusaka Orang Melayu yang telah beramal Uh, ...yang telah beramal orang dahulu. Hadirin muslimin dan muslimat sekalian. Ustaz letakkan satu manhaj... ...ketika mana kita nak beramal dengan buku ini. Di Malaysia ni, sebagaimana yang tuan-puan timbulkan soalan... ...ketika bertemu dengan AA. Dengan Ajim. Apa dia? Dulu di Malaysia ni yang berkelahi orang jahil. Sesama orang jahil berkelahi. Tok guru, ustaz, para asatizah relax je. Zaman TikTok sekarang ni, zaman media baru, ya dok berkelahi para asatizah. Orang jahil pun relax, kebingungan. Apa tidaknya? Okey, ustaz tu kata bidaah, ustaz tu kata wahabi. Ustaz tu kata, okey, tahiyat lurus. Ustaz tu kata, goncang. Ustaz tu kata, tak ada kunu. Ustaz tu kata, ada kunu. Merebok sampah ke pekat yang terkini puasa puasa bulan syawal enam hari. Elok-elok je ya, umat Islam di Malaysia puasa syawal, puasa syawal, puasa syawal. Datang-datang, nah ada yang mengatakan bahawa puasa syawal tu makruh. Konon-kononnya ambil pandangan Imam Malik tak ke bingung kita orang orang biasa ni batu hari ni ke Malaysia nah yang relaxnya ialah orang jahil orang awam maksudnya orang awam orang awam ustaz suka dengan pandangan ajim ah nak buat-buatlah kamu nak kunuh-kunuh tak nak kunuh sudah nah jangan orang kata yang kunuh marah kepada yang tak kunuh kamu malas yang tak kunu marah kepada yang buat kunu kamu ni buat bidah dalalah masuk neraka makut hayun tak payah sebab apa itu semua masuk dalam satu daripada 73 kumpulan yang masuk syurga, yang masuk syurga okey ini tahiyat ni goncang ni tak goncang nak goncang goncang tak nak goncang sudah Jangan sampai merebak pernah berlaku satu kes di India yang tak goncang solat di sebelah yang goncang jadi yang tak goncang ni rasa rasa geram sebab sahabat dia sebelah ni tak goncang masa tahiyat tu dia pergi pula tangan kawan ni supaya suruh goncang keterlaluan ha, inilah dia parah berlaku maka Ustaz sebenarnya mana Hasan? Ini masuk dalam pakej ke? Bagi <laughs> ni. Jadi, sahabat-sahabat sekalian, doa-doa, zikir-zikir, wirik-wirik yang ada dalam ni tidak ada dalam al-Quran. Betul? Tidak disebut dalam hadis-hadis Nabi. Ya, betul. Maka bagi pandangan para asid asatizah yang ekstrim, dia kata apa? Bida'ah. Mau je. Zikir ni. Oh, mana ada Quran? Mana ada Quran? Mana hadis Nabi? Ini zikir-zikir yang diolah sendiri. Tengok. Angkuh. Bodoh sombong. Belajar 4 tahun je kat Madinah tapi berlagak macam mustahik ulung sedangkan macam Ustaz kata bagaimana para ulama yang begitu ali yang begitu wara yang beramal yang mati syahid yang telah berlaku testimoni berlakunya keajaiban miracle hasil daripada membaca wirid-wirid dan zikir ini dengan penuh tawaduk mereka buat kita yang belajar empat tahun mentabdiakan semua usaha yang dibuat oleh ilmu ilmu warisan. Contoh tuan-puan contoh ya. Kita sudah beri salam kita baca apa dia awal-awal? Astagfirullah kan? Astagfirullahal azim, astagfirullahal azim, astagfirullahal azim. Oh yang sekarang ni sudah ada ni Ustaz-ustaz baru ni. Maaf ya, ini bidah. Ah. Kenapa nabi tidak mulakan dengan astagfirullahalazim? Nabi mulakan dengan Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udis salam. Sama juga dengan sudah beri salam mulakan dengan alhamdulillah tanda syukur kita dapat selesai solat dengan sempurna. Oh ini juga bidah. Ah. Nabi tak mulakan, nabi mulakan dengan Allahumma antas sala wa minkas sala. La ilaha illallah. Sampai ke pekat istighfar pun bida'ah. Sebut Alhamdulillah pun bida'ah. Apa kenapa ni agama ni? Kacau bilau. Orang awam relax je. Orang awam relax je. Yang berkelahi siapa dia sekarang ni? Asatizah. Asatizah pun yang tercukup aun. Faham kan tak cukup aun? Tak cukup apa? Tak cukup baja. Nah, buat katalah apa sekali pun. Bahaya tu apa? Kalau lah apa ni air susu baby tu letakkan sebuk susu tapi tak cukup aun bagi kepada bayi tu mau kembung sakit perut. Belajar 4 tahun, nah begitu sekali angkuh dan sombong. Jadi ya, di forward kepada ustaz ada masa ustaz berkuliah tu ustaz macam mana ni ustaz ni dia video yang tengok hmm, ada muda ting ting ustaz ni Ustaz kata ginilah tanyalah dia balik Tak apalah uh, Nabi tak berzikir dengan alhamdulillah seawal ni maka itu ah Nabi akhir sekali selepas solat tu Nabi buat apa Nabi berdoa ada masa Nabi tak berdoa ada masa Nabi selepas solat tak berdoa terus bangun. Habis tu kita yang berdoa selepas solat ni bidah ah juga ke? Kalau ikut indikator tu berdoa selepas solat pun bidah ah tu. Sebab Nabi tak buat. Oh, kalau macam itulah agama diolah hancur umat Islam di Malaysia hancur. Kan pagi tadi, eh semalam kan? Ha, semalam Eh, masa kat Jakarta, ketika kita belajar Asma'ul Husna, kalau tu apa, -apa perasan kan, Bisa baca hadis, Nabi masuk masjid Nabawi, Nabi dengar seorang sahabat, ha? Nabi dengar seorang sahabat membaca zikir, Allahumma anta la ilaha illa anta al-ahadu samad, alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakullahu kufuan ahad. Nabi dengar, Nabi kata, wahai sahabat-sahabat sekalian, cuba tengok sahabat ni. Bagus dia, dia berzikir dengan olahan zikir tersebut. Aku tak pernah hajar kat dia. Tapi ingat, zikir ini telah menjadikan Allah apa yang dia minta, Allah makbulkan. Apa yang dia doa, Allah mustajabkan doa. Maknanya apa dia? Apakah si lelaki ni berzikir dengan doa yang Nabi suruh? Tidak. Nah, agama tu gelanggangnya luas. Tuan-puan, awal-awal solat, semua takbir intiqalat ialah Allahu Akbar. Allahu Akbar rokok. Allahu Akbar i'tidak. Allahu Akbar sujud. Allahu Akbar duduk antara dua sujud. Sehinggalah berlaku satu ketika bagaimana Abu Bakar As-Siddiq yang tak pernah pun masbuk salat berjemaah dengan Nabi. Panjangnya naik terus ni buku ni. Tak apalah, Ustaz kena beri kefahaman dulu. Abu Bakar ni tak pernah masbuk ataupun terlewat salat berjemaah dengan Nabi sebaliknya kalau Nabi Allahu Akbar takbiratul ihram Abu Bakar sambut di belakang sepanjang hidup hebat tu masya-Allah kita ni masbuk manjang hari Jumaat pun masbuk ha tu dia jadi apa yang berlaku ialah satu hari Abu Bakar terlewat sampai solat subuh di Masjid Nabawi. Nabi dah baca Fatihah tak sampai, Nabi dah baca surah tak sampai, Nabi rokok pun tak sampai. Jadi, ketika Nabi rokok tu, Abu Bakar sangat bergegas, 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 bergegas. Ketika Nabi rokok, sempatlah Abu Bakar masuk ke Masjid Nabawi, takbiratul ihram, rokok sempat dengan Nabi. Maknanya, Nabi sebut apa? Kan kalau kita sempat rokok dengan imam Itu dianggap sempurna ataupun tidak rakaat kita Sempurna kan ha. Maka Abu Bakar pun rokok dengan Nabi Kemudian Nabi pun Allahu Akbar Tengok Nabi bangun daripada rokok Allahu Akbar Abu Bakar ni oleh kerana dia terasa seronok sangat dapat rokok bersama dengan Nabi dan rekodnya tak tercalar dengan maksud tak pernah masbuk sepanjang hayat maka sahabat-sahabat yang lain semuanya Allah Akbar belaka tapi Abu Bakar sebut lain sebut Alhamdulillah bangun daripada rokok Alhamdulillah tanda syukur puas hatinya aku sebab apa rekod aku tak tercalar tak tercalar tak pernah masbuk apa yang disebut oleh Abu Bakar itu disambut oleh malaikat sami Allahu liman hamidah Sami' Allahu liman hamidah. Malaikat pergi bisik kepada Nabi, wahai Muhammad, Sami' Allahu liman hamidah. Allah mendengar Abu Bakar yang memuji Allah di belakang tadi. Nabi yang dengar Abu Bakar bisik, terus Nabi pun sambut Rabbana walakalhamd hamd. Kuat tak kuat sentimen ini sampai digazet. Berubah. Daripada takbir intiqala kepada Allahu Akbar memanjang. Kepada apa dia? Kepada sami'allahu liman hamidah. Kan bila kita bangunkan sekarang. Ke kan? ada yang bangun tadi Allah Akbar juga. Pokok. Allahu Akbar. Tak ada kan? Sami'allahu liman hamidah. Itu, itu imam. Makmum akan sebut. Rabbana walakal ham. Itu menghormati. Nak appreciate kepada Abu Bakar As-Siddiq. Kau nak kata itu Nabi ajar. Itu kata pior depan Nabi tak? Bagaimana itu adalah daripada Abu Bakar As-Siddiq. Apa mesej? Nak beritahu Islam ni lunak. Islam ni luas. Janganlah mentah-mentah tidak ada qala Allah qala Rasul, kerja kita nak pancung je. Bidaah, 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 bidaah. Hmm. Jadi, kita ada masa tiga minit je lagi. <coughs> Buku ini memang dijadikan zikir dan wirid asas. Amalan-amalan pelajar-pelajar di pondok sana. Eh, Ustaz ni kalau sembang kat um, tajuk fatwa ni mentaliti wak ni memang rasa tak puas sebab boleh bentang berapa jam nak menggambarkan suasana start daripada cerita Kemboja, Kampuchia sampailah kepada tanah Melayu. Bayangkan tuan tuan di Fatani itu ada satu muzium Islam yang dibiayai sepenuhnya oleh kerajaan Turki. Semua uh, peninggalan-peninggalan sejarah Islam dihantar oleh kerajaan Turki kepada Fatani bukan diserah kepada kerajaan Siam tak tapi diberi kepada ulama Fatani untuk jaga khazanah ini ribuan termasuklah al-Quran yang berusia 1400 tahun Ustaz so, pergi tengok bagaimana museum itu puluhan juta ringgit Malaysia dibangunkan oleh kerajaan oleh kerajaan, uh, apa namanya ni, Osmania, uh, Kerajaan Turki. Sejarahnya sangat panjang. Kita kena ingatkan, Kerajaan yang terakhirlah, Kerajaan Islam Utsmaniyah Yang memerintah dua per tiga dunia ni, uh, Sehinggalah pecah-pecah dan sebagainya. Jadi, itu sebab banyak, Orang uh, kata, Peninggalan-peninggalan sejarah Islam itu, Dikumpulkan oleh di Turki, Sehingga hari ini sekalipun. Jadi, Turki ni, Tak percaya kepada UIC. Tak percaya kepada Arab Saudi Tak percaya kepada dunia Islam yang lain Dia percaya kepada ini dia masyarakat Islam Dia fatani untuk menjaga khazanah Islam Kesimpulannya apa dia? Kesimpulannya grup kita kena pergi lagi ke fatani Sudah Aduhai Bandung pun tak balik lagi Ustaz ha, Jadi Bismillahirrahmanirrahim Kita tengok buku ni Jawapan jangan bimbang ya Ustaz bukan nak bahas satu-satu ni Sepadar kata nak membuka lembaran saja Selebihnya bacalah sendiri dan amalah sendiri Tajuknya pusaka orang Melayu yang telah beramal orang dahulu ha, Disusun oleh Tukdir Fauzi bin Haji Awang Al-Fatah ni Ni dah sampai ke level cicit-ciat-ciuk lah usaha beliau bekerjasama dengan Yusti Melaya kemudian kumpulkan khazanah-khazanah zikir wiri orang-orang terdahulu akhir sekali dibukukan dan telah pun berlaku testimoni mustajabnya doa-doa ini tu apa boleh rujuk kalau nak tahu dia punya apa nama ni isi kandungan dia tu isi kandungan dia tu letakkan di belakang-belakang ni dan ha, di belakang-belakang ni isi kandungan dia. Yang depan-depan ni sebagai contoh ya, tuan puan boleh rujuk di muka surat 14 contohnya. Di muka surat 14. <coughs> Okey, mati dalam iman. Mewajibkan husnul khatimah tak kala hendak mati dibaca kemudian daripada solat maghrib empat kali doanya astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwar rahmanur rahim al hayyul qayyum allazi la yamus wa atubu ilaih rabbighfirli maknanya Aku mohon ampun daripada Allah Tiada Tuhan yang disembah Melainkan Allah yang bersifat Ini sunting Asma'ul Husna Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Hayu Al-Qayyum La Yamus Wa Atubu Ilaih Ini juga Wa Atubu At-Tawab Maka sesiapa yang melazimkan berzikir dengan doa ini InsyaAllah matinya dalam keadaan husnul khatimah matinya dalam keadaan istiqamah dengan iman. Itu sebab kita tengok bagaimana tok-tok guru pondok di Pondok Fatani rata-rata mereka mati dalam keadaan masya-Allah husnul khatimah, mati dalam keadaan yang baik. Ceritanya ialah mati ketika solat, mati ketika puasa sunat, mati ketika iktikaf, mati ketika mana mereka ni bangun tahajud. Jadi, Masya Allah, bila kita semua apa amalan-amalan mereka, anak-anak murid, okey, mendengar, oh ni lah dia amalan untuk guru aku, maka dicatat, dicatat dan dibukukan. Tapi kalau tuan puan forward kepada geng-geng ekstrim dalam agama, eh, mana ada qala Allah, tak ada pun. Mana ada qala Rasul, tak ada pun. Ini bida'ah ni. Bakar je kitab ni. Ha. Come on, man. <laughs> jangan. Kalau nak, cakap, kalau nak cakap bahasa kasar kat, jangan bongok sangat. <laughs> Begitu. Hmm. Ini bukan Ustaz kata kepada tuan Puan. Ustaz kata kepada hak bongok kat luar. Okay, ya. <coughs> Jadi, itulah contoh-contoh amalan diharamkan daripada api neraka. Kita ni amalan amalan apa simple tau tapi dia punya dia punya matlamat, goal dia sangat hebat. Mati dalam keadaan dalam iman, istiqamah dengan iman, husnul khatimah. Tuan-puan, apa lagi lebih hebat daripada ini? Mati dalam keadaan iman, istiqamah, husnul khatimah. Ini kemuncak nikmat. Kita ni cerdik macam mana, kaya macam mana, terhormat macam mana, bijak macam mana, tapi kalau mati, mati dalam keadaan orang kata tak tahu hujung pangkal, memang tak puas hidup macam tu. Jadi, nah, bismillah, silalah beramal dengan doa tersebut. Tidak ada masalah apa-apa. Doa panjang umur. Okey, ya. pergi. Cuba tengok doa panjang pantas. Sila tengok di muka serak 21, tuan-puan. Ha, muka serak 21. doa pengasih bismillahirrahmanirrahim buduhilla ilaha illallah doa melembutkan hati ha, malam tadi ada satu soalan yang Ustaz tak sempat nak jawab tulis macam mana cara nak melembutkan hati anak yang degil ha, Ini jawapan dia ada doa melembutkan hati wa alqaitu alayka mahabbatan minni walitusna'a litusna'a ala 'aini wa alqaitu alayka mahabbatan minni dan dicampakkan ke atas kamu ke kasih sayang daripadaku walitusna'a ala aini untuk kamu melaksanakan dengan penuh kasih sayang air daripada mataku ayat ni Al-Quran sebenarnya ya merujuk kepada perintah daripada Allah kepada Nabi Nuh supaya buat kapal dan Allah kata buatlah kapal ini dengan penuh kasih sayang sebab kamu akan membawa umat kamu yang beriman mereka ini orang baik maka tuntunlah mereka dengan penuh kasih sayang jadi ulama-ulama zaman dahulu sunting. Oh, ni berkaitan dengan kasih sayang, berkaitan dengan nak melembutkan hati supaya umatnya kekal istiqamah 70 orang ini. Maka dibuat hal ini. Seterusnya 21. Perempuan segera dipinang. Ah, tu dia. Hmm. Jadi kita nak supaya apa dia mungkin anak kita ke adik kita ke apa yang patut dibuat ha, segera dipinang berkehendakkan anak dah kahwin ha, tapi belum lagi dianugerahkan jodoh maka nah bismillah bacalah doa ini ha, kaf ha zikr rabbika abdahu zakaria sampailah kepada akhirnya dan memang kalau kita perhatikan ayat Quran ini sangat berkaitan ni mereka suntik daripada ayat Quran dan ayat Quran ini berlatar belakangkan bagaimana Nabi Zakaria merintih kepada Allah. Wahai Allah, aku dah tua dah. Aku membawa risalah Islam. Aku tak nak aku ni meninggal dunia. Kemudian Islam ni terputus risalah dia. Tidak ada orang nak sambut. Maka biarlah sekurang-kurangnya aku ni ada anak yang boleh sambut dakwah aku ni maka tolonglah wahai Allah berikan kepada aku anak demi untuk dakwah hmm. cuba tengok di muka sab 22 doa nak dapat anak lelaki hmm. mana Haji Mus ha, ya Haji Mus boleh baca Haji Mus eh jangan cucu anak untuk dapatkan anak lelaki nah. Cuba tengok di muka sab 25 Tuan-puan Menjinakkan hati Ya Latif Ya Latif Ya Latif Allahu Latifun bi'ibadihi Ya Razuku man yasha Wah al-qawiyul aziz Ketika mana Ustaz menerima ijazah ini Memang diajar Kalaulah contoh ya, contoh. Katakanlah suami kita degil. Bukan suami kita, suami orang lain ya. Muslimat, katakanlah suami itu degil. Maka bacalah doa ini. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha' wa huwal aziz. Baca lu tiga kali. Kemudian yang selebihnya ialah Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, ya Latif. Kemudian hembuskan pada ubun-ubun suami. Oh, itu yang mencabar Ustaz. Jadi, macam mana tu nak hembus pada ubun-ubun suami? Suami garang, macam beruang. Maka jawapannya, ni tengok nak beritahu halus amalan ini. Dan memang ketika kami buat halakah tanya, Oh dia kata janganlah lurus benda sangat. Dia kata carilah masa ketika suami tidur. Hmm. Anak ketika suami tidur tu cepat-cepat tu baca. Hmm. Ya Latif, ya Latif. Hmm. Pum. Hmm. Kemudian kata tok guru yang kami belajar ni dia kata insya-Allah lebih mustajab kalau suami tu botak dia kata. Sebab apa? Satu kepala ke tembus dia. Nah, jadi ustaz pun tak tahu lah botak ke tidak. Jadi masya-Allah nak beritahu dan memang pun kalau kita tengok di sini Allahu latifun. Allah yang Maha Seni, Allah yang Maha Lembut, Allah yang Maha Penyantun kepada hamba-hambanya. Kalau kita belajar Asmaul Husna, Memang dituntut Ya Latif Wahai Allah Engkau Tuhan yang maha penyantun Yang maha lemah lembut Yang maha seni Maka kita minta lah Wahai Allah Suami aku ni garang Baik-baik dah Cerdik-cerdik dah Penyayang-penyayang dah Tapi sekali-sekala macam kingkong. Maka Latif pun Nah jadi malam ni tuan-puan, tuan-tuan, yang bawa isteri tu kalau terasa macam sejuk-sejuk je tak kepala tu hati-hati ya -hati, eh. secara diam-diam anda senang dijampi oleh isteri masing-masing <coughs> tapi janganlah terlalu over sangat nanti lembut sampai ke dan siang bahaya juga <coughs> ha, cuba tengok kat bawah ni ajar sampai tak ni doa untuk kuatkan zakar

Engkau sempurnakanlah pada posisi badan ini Alihkan darah Kuatkan zakarnya Engkau lah yang maha menyempurnakan segala-galanya Masya Allah Saya rasa lah kalau muslim nak ada kat sini Doa lah paling cepat dia hafaz. Banding dengan doa-doa lain Okey baik Okey uh, maaf ya Ustaz takkan baca semua Cuba tengok yang terakhir ya. Yang terakhir pada saat ini. Di muka surat 44. Hmm. Ayat pelaris jual beli. Kita kan businessman. Zaman-zaman kan zaman kompetensi yang sangat tinggi. Kita ada produk. Orang lain ada produk. Macam mana ustaz supaya produk kita ni laris. Kalau orang tu tak ada ilmu. Dia akan guna ilmu hitam lah. Panggil bomosia Meromedai. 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 puh Jangan itu syirik ya eh? salah. Kita ambil yang Islami. Nak baca zikir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ketika mana kami buat jelesah untuk menerima ijazah ni, ada orang tanya, Tok guru nak baca doa ni berapa kali? Ah, ha, tuan-puan, agak-agak berapa kali nak baca? Senang je Tok guru ni duduk sandar hari ni ada salah seorang ada salah seorang daripada tok guru yang kami ziarah tu sedang mengajar kitab juga bersebut sandar ni di sokok okok, okok daun nah tok guru pondok di sokok daun sudah tu kita sembang lah dia boleh seloroh kata tok guru kata uli sokok ni je mainan aku hak ada dia kata ni jelah mainan aku hak ada dia kata dia, dia sebut ada kata dia memang hilang idea tak akan dapat mengajar kalau tak isap ukut daun dia kata daripada usia 5 tahun lagi dia kata atuk nenek dia ajar dia isap ukut daun dia kata dia akan stres dia akan tension kalau tak isap ukut daun dia kata jadi bawa-bawa dia kata dia tak boleh nak mengajar kalau tak isok okok daun dia kata. Macam-macam <laughs> kata orang lain. Habis tu, kalau isok okok tu haram, haram tu orang lain tu. Aku wajib ni. <laughs> Allah Akbar macam-macam. <laughs> tak apalah, kita ambil sebenarnya yang baik. Ya. Tapi Ustaz pernah dengar macam tu. Ha? Di, di Kelantan sendiri pun ada seorang dah mendengar dunia. Memang, dia akan back mood uh, untuk mengajar kalau dia tak isap okok daun. Tak tahulah apa kekuatan pada okok daun ni. Bila boleh uh, isap okok daun, dia segar mengajar. Macam, tak tahulah. Tok ni apa, tak kisahlah. Lah. Jadi, tanya berapa kali baca, senanglah jawab. Membaca sehingga lumak, dia kata. Kan senang tu. Membaca sehingga lumak, dia kata. Orang Fatah ni cakap kerata tau. Ha. Membaca sehingga lumak. Lumak macam mana? lada tumbuk sampai lumak. Ni pun baca baca sehingga puas. Kalau kata 10 kali baca tak puas baca lagi. 100 kali sehingga puas sehingga letih. Ah satu kali. Hmm, nak bagi tahu jawapan yang sangat bijak sana. Hmm, ubah segala penyakit, barang hilang, hmm, apa barang hilang. <laughs> barang hilang baca bismillah. Jadi Ustaz akan diskusi buku ini pada pagi ini, makan masa sebenarnya. Uh, bagaimanapun, Tuan Puan, Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz ijazahkan kepada Tuan Puan, boleh beramal, tiada masalah. Biarpun sebahagian yang eh, disebut zikir di sini, bukan daripada ayat Al-Quran, bukan daripada hadis Nabi, tetapi dengan penjelasan-penjelasan yang saya sebut di awal tadi, sebagai manhajnya, adalah diharuskan untuk kita membaca. Dan bila kita baca, kita tahu tujuan dia apa dia, kita akan lebih bersemangat. Oh, aku baca doa ini supaya apa? Aku dapat anak lelaki. Ataupun anak aku dapat anak lelaki, aku dapat cucu cucu lelaki. Kenapa aku baca? Supaya aku ni ada pelaris bila berniaga. Kita akan lebih bersemangat dan bermotivasi. Jadi, uh, insyaAllah tuan Puan boleh beramal dengannya. Masya Allah, kita dah ada amalan Asma'ul Husna. Kita dah ada amalan Pusaka Orang Melayu. Dan sepah ni pun insya Allah kita akan susun program pergi ke Fatani hmm. Jadi insya Allah supaya semuanya ada kebaikan belaka. Wallahu ta'ala a'lam. Ada siapa yang timbakan soalan apa-apa?